Pengurusan krisis dan bencana perlu koordinasi mantap dalam setiap agensi terlibat. Pengarah penerangan Pahang, Sabarudin Yop Hamzah berkata, pegawai penerangan khususnya perlu mahir menguruskan media ketika menyalurkan maklumat bencana agar dapat berkongsi maklumat tepat dan sahih dengan masyarakat. Sebab kita melihat bahawa perlunya ada satu koordinasi yang mantap bagi memastikan setiap agensi memainkan peranan masing-masing. Dan dalam konteks ini sebenarnya kita lebih menumpukan kepada bagaimana kita menguruskan media. Sebab kita lihat jika media ini tidak diurus dengan baik, maka akan berlaku persepsi yang berbeza-beza. Dan kita mesti pastikan bahawa maklumat itu mesti sampai daripada sumber yang sah, yang telah pun memberikan maklumat yang tepat dan jelas, supaya bila maklumat yang jelas sampai kepada masyarakat, masyarakat akan jelas dan akan mengelakkan berlakunya perkara ataupun perkara perasaan yang tidak puas hati ataupun berlaku berbagai persepsi dekat masyarakat. Beliau bercakap kepada media selepas bengkel pengurusan krisis dan bencana simulasi kali kedua yang berlangsung 3 hari di Tanah Rata Cameron Highlands, Pahang. Seramai 100 peserta pelbagai agensi keselamatan termasuk 30 pegawai penerangan mengikuti simulasi berkenaan. Program melibatkan Kementerian Kesihatan, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat serta Pejabat Daerah Cameron Highlands.